Bang Sek, let's go. 8 free win kita kasih. 8 bro. Come on. Barangnya. Okay. Just lah. Nice. Kita boleh buat seri A. Boleh buat seri A. Tengok, barang tu. Tak tahu macam mana dia dapat. Habis je. Gitu dah. Konting one regul. One je. Pajos. Pajo. Oh, kan. Pop, okay. Apa pula at least 20 BK dengan mahal sekarang. Ah, deco, serius lah. Deco kan. Sopeng ni, sopeng. We were running in the haze. I remember every shade hit my veins and they shot up sparks.